Salam sejahtera dan salam Sarawak ku sayang. Buletin Ukas edisi malam 14 September 2021 bersama saya Janet Bennett. Berita dimulakan dengan Menteri Kebajikan Kesejahteraan Komuniti Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah yang telah meluangkan masa melawat Home Shelter Divine Wave Society DWS pada Selasa. Menurutnya, DWS adalah sebuah organisasi bukan berorientasikan keuntungan NPO yang menjalankan pelbagai perkhidmatan kepada komuniti, menjalinkan kerjasama dengan badan profesional dan rakan strategik iaitu Lion Club of Kuching Oriental. DWS bukan sahaja untuk warga emas, malah ianya juga sebagai tempat pelindungan mangsa bencana dan juga keganasan rumah tangga bagi belia di Sarawak. Dalam proses menuju menjadi sebuah negeri yang maju, kita tidak boleh lupa tentang perkhidmatan sosial, support system, ya, sistem sokongan sosial yang diperlukan oleh ahli dalam masyarakat. So under one roof ataupun dalam satu tempat, ya, dalam pelbagai perkhidmatan dapat disediakan. Dalam pada itu, Datuk Seri Fatimah merakamkan ucapan tahniah kepada pihak yang terlibat dalam menjayakan perkhidmatan kepada komuniti tersebut. Congratulations to Divine Will Society and the Lions Club. And I must congratulate Divine Will for having the right partner. So in a marriage, it's very important to find a good partner. And of course, once you got that partner, you would want it to last a long, long time. Selanjutnya, Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM Bahagian Semarahan telah mengagihkan 88 bakul makanan kepada penduduk yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD di Kampung Beliong Asajaya baru-baru ini. Simbolik penyerahan bantuan telah disampaikan Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan Sarawak Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah kepada wakil penerima sambil disaksikan pegawai daerah Asajaya Rais Ahmad bertempat di Kampung Beliong Asajaya. Beliau yang juga adun Asajaya ketika ditemui berkata, setiap ketua isi rumah KIR menerima bantuan makanan kering seperti beras, tepung, makanan dalam tin dan lain-lain. Katanya lagi, pengagihan bakul makanan itu akan dilakukan Jawatan Kuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK Beliong dengan kerjasama petugas sukarelawan, Pejabat Kebajikan Masyarakat Bahagian Semarahan dan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Daerah Asajaya. Beliau dalam pada itu berterima kasih kepada JKM Bahagian Semarahan di atas sumbangan bakul makanan kepada penduduk yang terjejas susulan pelaksanaan PKPD. Untuk rekod, Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak mengisytiharkan PKPD di Kampung Beliong Asajaya bermula 10 sehingga 23 September 2021 susulan peningkatan kes COVID-19 yang dikesan di kawasan itu. Berikut pula, mengenai Pusat Khidmat Dun Samalaju bersetuju untuk menaik taraf kemudahan di Kolej Vokasional bagi keselesaan dan kemudahan pelajar dalam mengadakan aktiviti-aktiviti pembelajaran. Adun Samalaju Majang Renggi berkata, naik taraf kemudahan sekolah itu meliputi projek naik taraf bumbung bangunan sekolah yang boleh membolehkan ruang tersebut digunakan untuk aktiviti pelajar. Supaya diwan tadi dapat kita sambung dengan blok yang satu lagi supaya di bawah itu dapat kita gunakan untuk buat aktiviti-aktiviti. Ya. Beliau berkata demikian semasa berucap dalam pemasangan plat logo baru Kolej Vokasional Bintulu dan sesi penyerahan bakul prihatin di Kolej Vokasional Bintulu pada Isnin. Manjang memberitahu beliau akan menambah lagi bantuan kepada Kolej Vokasional Bintulu sebanyak RM15,000 bagi menaik taraf beberapa projek transformasi luar bandar RTP di Kolej berkenaan. Sementara itu, bercakap mengenai program bakul prihatin Kolej Vokasional Bintulu, Pengarah Kolej Vokasional Bintulu Jamali Muhammad berkata, program ini merupakan program fasa 3 selepas program fasa 1 dan fasa 2 telah diadakan sebelum ini dengan menyerahkan sumbangan bantuan telefon pintar, pinjaman laptop dan bakul makanan ke rumah-rumah pelajar yang memerlukan. Fasa 3 ini dikhaskan kepada pekerja perkhidmatan kebersihan bangunan dan kawasan serta anggota keselamatan kolej dan kakitangan pelaksana juga turut diberikan sumbangan bakul prihatin. Sumbangan bakul prihatin ini merupakan satu inisiatif yang dijalankan pengurusan Kolej Vokasional Bintulu untuk membantu sebahagian daripada tenaga kerja Kolej Vokasional yang terkesan disebabkan pandemik COVID-19.
Sementara itu, penukaran baru plat logo baru College Vocational dibuat selepas mendapat arahan daripada bahagian pendidikan latihan teknikal dan vocational bagi penyeragaman plat logo baru College Vocational untuk mengelakkan kekeliruan. Seterusnya, mengenai Adun Sari Bas Muhammad Razis Sitam yang telah turun padang bagi penyerahan projek transformasi luar bandar RTP yang siap baru-baru ini. Program beliau dimulakan dengan menyempurnakan simbolik penyerahan projek menaik taraf Ban Kampung Bungin kepada kontraktor. Beliau berharap projek tersebut dapat dilaksanakan dengan baik bagi mengatasi masalah ban rosak akibat daripada hakisan tanah. Di Kampung Serembang, Razi turut menyempurnakan majlis penyerahan projek yang sama. Ban Kampung Serembang juga rosak akibat hakisan tanah yang sering dilanda pasang besar pada setiap tahun. Kesempatan tersebut turut dimanfaatkan beliau lagi membincangkan perancangan pembangunan di kampung tersebut. Pada program berasingan, Muhammad Razi telah menyerahkan penyerahan Geran Projek Kecil Luar Bandar MRP kepada Jawatankuasa Kemajuan dan Keselamatan Kampung JKKK di seluruh Dun Sari Bas. Beliau berharap geran tersebut dapat membantu melancarkan lagi urusan yang melibatkan JKKK. Sementara itu, beliau menyeru ketua kampung dan tuai rumah di penempatan yang dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan Diperketatkan PKPD memastikan penduduk mereka sentiasa mematuhi arahan yang telah ditetapkan. Ujarnya, penduduk boleh berhubung terus dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM sekiranya memerlukan bantuan makanan. Lawatan kerja beliau diteruskan dengan menyaksikan penyerahan projek Pusat Komuniti Lembaga Amanah Kebajikan Melayu Debak LKMD yang telah siap. Projek tersebut dibina di bawah peruntukan projek transformasi luar bandar RTP bernilai RM500,000. Muhammad Razi seterusnya melakukan tinjauan ke lokasi cadangan pembinaan kemudahan transit polis di Balai Polis Debak. Siapnya kemudahan itu nanti akan memudahkan anggota polis yang bertugas di kawasan PKPD di daerah Debak tanpa perlu berulang-alik dari Betong. Majoriti anggota polis yang bertugas di PKPD daerah Debak ialah pegawai yang dari bahagian Betong. Berita diteruskan mengenai satu rakaman perbualan di antara Ketua Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela Daerah Sebau Abu Samah Abdullah dengan James Stephen Randi semasa lawatan di Pos Rumah Aji pada minggu lepas telah tular di media sosial sehingga menyebabkan berlakunya penyebaran berita tidak benar. Dalam perbualan itu, beliau menyebut rumah Michael Ding tidak dikenakan PKPD dan James Stephen telah menuduh wakil rakyat sendiri tidak membenarkan PKPD terhadap rumah panjang tersebut dan telah diakui maklumat tersebut oleh Ketua Rela Sebau. Menyedari kekhilafan yang berlaku, Abu Samah telah memohon maaf kepada tuai rumah Michael Ding dan Datuk Seri Dr. Stephen Rundi berkenaan ucapannya semasa ditemu bual James Stephen itu. Aku nemu bisi sitik aku dia bisi silap. Bukan sengaja disebut. Aku bukan sengaja disebut. Leban nama kita nya. Sigi amat adai. Datuk merek rahan rumah ya. Ndak lockdown adai. Aku. Jadi sekali lagi aku merek saya terima, minta ampun ke datuk lah. Aku merek saya minta ampun ke datuk, ke keluarga datuk. Engkau pengikut-pengikut datuk. Katanya dalam sidang media bagi memohon maaf kepada Adun Kemena, Dato' Sri Dr. Stephen Rundi dan tuai rumah Michael Ding atas perkara yang berlaku ini pada Isnin. Beliau berharap perkara ini tidak dipanjangkan dan merupakan kesilapan yang tidak disengajakan. Seterusnya, berkuat kuasa pada Selasa, rakyat Sarawak dibenarkan merentas daerah tanpa perlu menjalani ujian RT-PCR atau RTK antigen bagi mengesan COVID-19 kecuali untuk bahagian Bintulu. Bagaimanapun, kebenaran atau permit daripada pihak polis masih lagi diperlukan untuk merentas daerah. Sehubungan itu, wartawan Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, sempat menemubual beberapa orang ramai berhubung perkara tersebut. Pendapat kami, baguslah si perlu nak swab test lagi. Si membazir masa, si kagum kita nak bersusun-susun. And then, kita memudahkan sama-sama, kita memudahkan. Just kita jaga SOP, kita pun jaga. Kami rasa it got good and bad pro and cons ada juga lah. Tapi paling bagus pergi mula swab test because kita mahu tangga Sarawak turunkan kes. Bukan semestinya PCR ataupun RTK itu automatic is a good thing actually. Actually it's just a prevention actually. Yang penting you go for this PCR swab test, then we know the result, then
negatif baru kita pergilah. I think open is for orang yang kerja dengan family berjauhan boleh lah. Mun want to go enjoy yeah, I think it's not support lah. It's not a good practice yet because we are in the very high punya volume every day. Previous pun kita tahu 5,000 plus. Yesterday 3,000. So I think bagus we stay at home better until the case turun. Okay, pada pendapat kami, ia bagus sebab salah satunya kita dapat jimat masa and cost lah. Ni tahu bila kita pergi untuk satu urusan yang penting. So kita boleh pergi kinek-kinek lah. Tapi mun bagi yang bergejala, better check lah. Sekian edisi malam bersama saya, Janet dan kru penerbitan. Berita lebih lanjut boleh didapati di semua platform media sosial UKAS termasuk portal ukas.sarawak.gov.my dan pastikan anda subscribe ke channel di YouTube. Sebelum mengakhiri bulletin, orang ramai dijemput untuk menyertai larian kesedaran rabies secara maya yang akan bermula pada 20 September 2021 hingga 1 Oktober 2021. Pendaftaran adalah percuma dan anda boleh mendaftarkan diri sekarang di laman Sesawang Great Event. Salam UKAS. Rabies Awareness Virtual Run September and October 5 km per week. Rabies, facts, not fear. Free registration. Give your pets anti-rabies vaccination. All dog owners are urged to get their dogs vaccinated against rabies every year in accordance with the anti-rabies vaccination order. Neuter or spay your pets for health benefits, reduce spraying and marking, reduce roaming, reduce aggression, reduce risk of cancer, decrease overpopulation. Don't let pets roam freely. Keep them in a fenced yard to prevent contact with potentially rabid stray dogs. Take immediate action if bitten by dog. Immediately wash wounds thoroughly under running water and soap for at least 15 minutes. Then immediately go to the nearest medical facility for treatment.